Pence mengeluarkan kompaun terhadap Menteri Wilayah Persekutuan Anwar Musa karena melanggar prosedur operasi standar apabila mengunjungi bekas Perdana Menteri Abdullah Ahmad Badawi di Kuala Lumpur baru-baru ini. Pejabat Menteri Wilayah Persekutuan dalam satu kenyataan berkata kompaun yang dikenakan terhadap Anwar akan dibayar secepat mungkin. Berkaitan kunjungan Anwar ke Bait Badawi, kediaman Abdullah, pada Sabtu 10 Juli lalu beliau telah menerima kompaun daripada polis di Raja Malaysia dan akan menjelaskan kompaun tersebut secepat mungkin, katanya. Bagaimanapun tidak dimaklumkan jumlah kompaun yang dikenakan terhadap ahli parlimen Ketere itu. Anwar pada Sabtu menarik perhatian ramai apabila berkongsi gambar dia berjunjung ke kediaman Abdullah dan ia kemudian menjadi tular di media sosial. Ia menimbulkan rasa kurang senang dan mengundang kemarahan ramai karena dibuat ketika perintah kawalan pergerakan diperketatkan, PKPD, masih berkuat kuasa.